Hi, I'm Dr. Aizul. So, hari ni kita nak membincangkan tentang topik bercukur, especially untuk lelaki di luar sana. So, kenapa bila kita bercukur, kadang-kadang boleh terjadinya bisul pada bahagian-bahagian yang kita cukur? Antara sebab-sebab bisul ni, bila kita bercukur secara kita tidak sedar, kadang-kadang boleh menyebabkan luka ataupun minor injury yang kita tak nampak daripada mata kasar, menyebabkan skin opening ataupun skin breakdown, boleh menyebabkan bakteria masuk melalui luka tersebut dan boleh menyebabkan jangkitan kuman. So, bila adanya jangkitan kuman, dia menyebabkan keradangan, dan keradangan boleh menyebabkan penghasilan nanah ataupun pus. So, that's why terjadinya bisul selepas kita bercukur. So, macam mana kita nak elakkan irritation ataupun nak elakkan terjadinya bisul apabila kita bercukur? Antara step-step yang boleh doktor kongsikan untuk bercukur secara selamat dan juga mengelakkan daripada berlakunya irritation, bisul, jangkitan kuman selepas bercukur adalah, yang pertama, pastikan kita bercukur dalam keadaan kulit dan juga permukaan pada bulu ataupun kulit yang kita nak cukur tu dalam keadaan yang bersih dan juga lembab. So, contohnya kalau you all nak cukur jambang, pastikan you all cuci dulu dengan pencuci muka untuk memastikan permukaan kulit tersebut bersih dan bebas daripada jangkitan. So, bila muka dah bersih, pastikan juga you all punya pencukur tersebut juga bersih. So, kalau salah satu ni tak bersih, dia boleh menyebabkan jangkitan kuman. Yang ketiga, gunakan shaving foam ataupun shaving gel. So, doktor suggest secara personal, doktor suggest penggunaan cleanser yang mengandungi small percentage of salicylic acid, sebenarnya dapat mengurangkan irritation dan juga jerawat ataupun bisul selepas bercukur. So, selepas bercukur, pastikan you all pakai moisturizer ataupun you all juga boleh guna aloe vera gel, apply kepada permukaan you all dah cukur tu untuk melembapkan dan mengelakkan irritation pada permukaan kulit. Yang kelima, bercukur mengikut arah pertumbuhan bulu. Maksudnya, kalau bulu you all tumbuh ke bawah, so you all shave secara ke bawah, bukan melawan arus. So, that one dapat mengelakkan daripada luka semasa bercukur. Dan juga seterusnya, bila you all cukur, pastikan selepas cukur tu gunakan pisau, pisau cukur tu disimpan di tempat yang bersih dan juga kering. Dan setiap kali bercukur, kalau you all pakai pencukur pakai buang, pastikan pisau tersebut tidak digunakan secara repeat bila dia dah tak tajam, bila ada karat ataupun bila dia dalam keadaan yang tak bersih. So, sentiasa ataupun selalu kerap bertukar pisau cukur yang you all gunakan. Adakah pisau cukur yang berkarat ni boleh menyebabkan bahaya kepada kita? Sebenarnya, proses karat ni disebabkan oleh proses oxidation, iaitu reaction antara oksigen dengan air dan juga dengan iron ataupun iron pada pada pisau cukur tersebut. So, sekiranya kita bercukur dengan pisau cukur yang karat, risiko untuk mendapat jangkitan kuman itu lebih tinggi, sebab kuman ni dia senang duduk di pada permukaan pisau cukur yang tak bersih, yang dah berkarat. So, kalau boleh, elakkan bercukur menggunakan pisau cukur yang karat. Kedua, irritation menggunakan pisau cukur yang berkarat tu lebih tinggi kerana pisau cukur tersebut dah tak tajam, so dia tumpul. So, bila tumpul, menyebabkan luka tu lebih senang terjadi dan proses cukuran tu tidak berjalan secara, orang kata, secara lancar. So, itu saja tips yang doktor boleh kongsikan untuk you all lelaki semua bila melakukan cukuran. Betul, bercukur.